Aiman mengalami sakit bahu, sakit betis dan lengur belakang. We have Aiman. Aiman, what are his pain or sakit mana? Boleh share? Saya selalu sakit sini sebab nak meeting. Ah. Sini dengan sakit betis. Sakit dekat mana? Betis. Betis. Di sini. Dengan belakang so. Belakang mana? Di sini. Ya. Okey, so saya check dulu ya. Start the frozen shoulder. Kan? Bagus. Ini mesti viral ini. Banyak bunyi. Pop. Sebab tulang leher di sini terlalu tegak. So, saya kena adjust. Okay. Sering rasa sakit ke letih atau lenguh sakit? Dua-dualah. Selepas main badminton atau sebelum atau? Berjalan lama. Muscle spasm can be caused by many reasons. One of them is overusage, lack of nutrition, and also lack of stretching. That's why I need to stretch it and I need to massage this. Hembus. Nafas. Hembus. Cuba test tangan tu dan betis tu. Test. Okay, cuba smash. Okay. Betis tu cuba test. Ada rasa kejang, tegang. Okay. Okay lah.